Di kayangan dan indah tinggal dua putri cantik jelita. Putri Santubong terkenal pandai menenun kain beraneka warna. Putri Sejinjang pula mahir menumbuk padi dan bertani. Dua putri hidup aman bersama dayang lain di kayangan. Di bumi, sebuah kerajaan dilanda masalah makanan dan dagangan. Rakyat kekurangan hasil padi, tenunan kain juga merosot. Raja negeri memohon pertolongan untuk menyelamatkan kerajaan. Permintaan raja sampai ke kayangan, didengari oleh raja kayangan. Raja kayangan memanggil putri Santubong dan puteri Senjinjang. Mereka ditugaskan turun ke bumi membantu kerajaan tersebut. Putri Santubong turun dengan cahaya biru menyinari langit. Puteri Senjinjang pula turun dengan cahaya kuning keemasan mempesona. Rakyat bumi terpegun melihat kedatangan dua puteri jelita itu. Raja menyambut mereka dengan penuh hormat dan kegembiraan. Puteri Santubong mengajar rakyat menenun kain indah berwarna. Hasilnya menjadi dagangan membawa kemakmuran kepada rakyat. Puteri Senjinjang pula membuka sawah luas untuk bercucuk tanam. Beliau mengajar rakyat cara menanam padi dengan betul padi mulai tumbuh subur. Rakyat tidak lagi kelaparan. Raja sangat gembira melihat perubahan dalam kerajaannya. Santubong sentiasa duduk di balai menenun kain sutera. Senjinjang sibuk di sawah menumbuk padi bersama rakyat. Rakyat mencintai kedua puteri kerana kebaikan dan jasa mereka. Kerajaan menjadi terkenal kerana tenunan kain dan hasil padi. Pedagang dari jauh datang membeli kain tenunan dan beras. Raja menjadi masyhur kerana kerajaan makmur dan kaya raya. Puteri Santubong dan Puteri Senjinjang sering bersama-sama bergembira. Mereka duduk di tepi sungai, bercerita tentang negeri kayangan. Rakyat sering memuji kecantikan dan kelembutan dua puteri itu. Hari-hari mereka penuh keceriaan. Rakyat hidup sangat bahagia. Suatu hari, seorang putera raja datang melawat ke negeri itu putera gagah berani itu memandang kagum kepada puteri. Putera tertarik melihat Santubong menenun kain halus bercorak. Putera juga kagum melihat Senjinjang menumbuk padi riang. Rakyat mula berbisik tentang putera dan dua puteri. Putera sering menemani Santubong di balai tenunan kain. Kadangkala putera juga bersama Senjinjang di sawah padi. Puteri Santubong tersenyum gembira apabila dipuji oleh putera. Puteri Senjinjang juga berasa bahagia bila bersama putera. Dua hati puteri mulai menyimpan perasaan kepada putera. Namun, mereka masih setia berhikmat membantu rakyat. Hari berganti hari, kasih sayang semakin bertambah. Raja negeri itu gembira melihat hubungan putera dengan puteri. Tetapi dalam hati puteri, mula timbul rasa cemburu. Santubong merasa putera lebih menyayangi senjinjang di sawah. Senjinjang pula menyangka Putera lebih memilih Puteri Santubong. Mereka mula menjauhkan diri, tidak lagi duduk bersama. Rakyat mula perasan perubahan pada wajah dua puteri. Putera tidak menyedari hatinya menjadi rebutan dua puteri. Hubungan mereka semakin renggang, Raja Kayangan mula memerhati. Raja Kayangan melihat hati puteri dipenuhi cemburu. Raja Kayangan bimbang tugas mereka di bumi akan terabai. Namun di bumi hasil tenunan dan padi tetap makmur. Rakyat masih hidup senang meski putri mula berjauhan. Putra semakin sering hadir menemui kedua-dua putri itu. Kadangkala putra duduk bersama santubung bercerita tentang kain. Kadangkala putra bersama senjinjang melihat hasil sawah. Mereka berlumba menunjukkan kehebatan di hadapan putra. Santubung menenun kain lebih indah untuk dipuji putra. Senjinjang pula menghasilkan padi lebih banyak untuk kekaguman. Hari berganti hari, persaingan antara puteri semakin ketara. Putera keliru tidak tahu hati mana harus dipilih. Santubong semakin rajin bekerja berharap putera akan terpikat. Senjinjang juga bersungguh-sungguh tidak mahu kalah kepadanya. Rakyat mula bimbang melihat perbezaan dua puteri kesayangan. Namun kerajaan masih aman, makmur dengan hasil dagangan putera semakin menjadi penyebab renggangnya hubungan dua puteri. Mereka sering menoleh tajam sesama sendiri ketika bersama. Senja hari Santu Meng termenung memikirkan kasih seorang putera. Senjinjang pula berdoa agar putera memilih dirinya. Raja Kayangan semakin murka melihat puteri terlupa tugas utama. Raja Kayangan berunding apakah hukuman sesuai untuk dua puteri. Namun mereka menunggu berharap puteri kembali ke jalan yang benar putera masih tidak sedar menjadi punca perselisihan puteri. Rakyat mula berasa gusar melihat wajah muram puteri. Suasana gembira dahulu kini semakin hilang perlahan-lahan. Santubong tetap menenun walau hatinya penuh kerisauan. Senjinjang juga menumpuk padi tetapi fikirannya bercelaru. Raja negeri itu berasa pelik melihat perubahan mereka. Namun rakyat masih mendapat hasil padi dan tenunan. Putera semakin bingung dengan perasaannya sendiri kepada putri. Cinta dan tanggungjawab bercampur aduk dalam hatinya. Santubong mula merasa dirinya lebih layak mendapat putera. Senjenjang pula tidak mahu mengalah dalam soal hati. Hari-hari mereka menjadi semakin jauh antara satu sama lain. Rakyat berdoa agar persahabatan putri kembali terjalin. Namun raja kayangan tidak sabar melihat cemburu semakin menebal. Raja Kayangan mula menyiapkan hukuman untuk mereka berdua. Hukuman itu akan berlaku jika mereka terus berselisih. Puteri tidak sedar, langit mula berubah, tanda kemurkaan Raja Kayangan. Mendung gelap menyelubungi langit, petanda amarah Raja Kayangan. Sentubung duduk termenung di balai tenunan sendirian. Serjenjang pula di sawah, merenung jauh ke langit. Putra cuba menenangkan hati dua puteri berasingan. Namun, putra gagal menyatukan kasih sayang mereka kembali. Rakyat semakin cemas melihat keadaan cuaca tidak menentu. Santubong berfikir keras bagaimana mendapatkan hati putram. Sejinjang pula bersungguh-sungguh mahu memikat hati putram. Pertelingkahan hati mereka makin kuat. Raja kayangan hilang kesabaran. Raja kayangan akhirnya memutuskan hukuman bagi dua-dua putri tersebut. Langit bergemuruh, kilat menyabar, bumi bergegar tiba-tiba. Puteri Santubong kaku, tubuhnya mula berubah menjadi batu. Puteri Senjenjang menjerit, dirinya juga berubah perlahan-lahan. Rakyat terkejut melihat dua puteri bertukar menjadi gunung. Putera menangis, tidak percaya kehilangan dua puteri jelita itu. Santubong berdiri megah, menjadi gunung indah di tepi laut. Senjenjang pula menjadi gunung tinggi di seberang sana. Gunung Santubong kelihatan tenang dengan bentuk melengkung anggun. Gunung Senjenjang gagah menjulang menjadi lambang kekuatan abadi. Rakyat tunduk sedih namun menerima ketentuan dari kayangan. Raja negeri menitahkan rakyat menjaga tanah sekitar gunung tersebut. Putera sering duduk termenung memandang gunung dari jauh. Hatinya penuh sesal kerana menjadi punca perpisahan. Raja kayangan akhirnya tenang kerana bumi kembali tenteram. Rakyat meneruskan kehidupan dengan hasil sawah subuh. Tenunan kain juga tetap indah diwarisi dari puteri. Kisah puteri menjadi pengajaran agar tidak tamak hati. Gunung Santrubung menjadi tempat indah di sinari cahaya bulan. Gunung Senjinjang teguh berdiri di selubungi kabus pagi hari. Rakyat mengingatkan anak-anak tentang kisah dua puteri. Kisah itu diceritakan dari generasi ke generasi seterusnya. Nama Santubong dan Senjenjang tidak pernah dilupakan rakyat. Gunung menjadi bukti abadi sumpahan kayangan yang agung. Rakyat memuliakan gunung sebagai tanda kasih dua puteri. Raja Negeri menulis hikayat tentang pengorbanan puteri pada rakyat. Hikayat itu menjadi pedoman kehidupan kepada semua rakyat. Rakyat percaya gunung menyimpan ruh lembut dua puteri itu. Santubong dan Senjenjang dikenang sebagai puteri penyelamat bumi. Gunung indah itu kini menjadi kebanggaan negeri mereka. Kisah mereka kekal abadi, penuh pengajaran sepanjang zaman. Begitulah kisah legenda Puteri Santubong dan Puteri Sejinjang. Sila subscribe dan teruskan menonton ya. Subscribe anda sangat membantu.